Mani areng kamerang te abum dinya ila abum. Belum ah sampai kamera ya. Tidak akan mengambil siom. Sedok. Chan hiya tu chan. Run. Memang semua-semua ni lah. Run shoot sutra buti dia alor sit wonderful, very very wonderful. Ih, tu kamera. Acuh ke? Tak awak hasil cerminnya, betul ke? Thank you.
buat senduk keselan di ini di pesta. Aman gak?